Selepas bersalin ni, muka aku macam dah tak comel lagi. Aduh, macam buruk je. Macam buruk je. Buruknya. Sampai ke jiran aku yang kepo tanya, aku ni celebrate Halloween hari-hari ke? Tetapi, selepas dapat tahu tentang BJ Whitening Mask oleh BooJunkz, kulit aku sungguh bersih dan lebih comel lagi. So, BJ Whitening Mask mengandungi macam pisang, lemon, keju dan macam-macam lagi lah. Benefits dia kan, dia boleh memutihkan wajah, hilangkan kedut-kedut, mengetatkan pores dan macam-macam lagi lah. Hello semua. Okay, saya akan tunjukkan awak cara-cara untuk menggunakan Whitening Mask BJ. Okay, first korang nak kena goncangkan ya. Goncang, pegangkan tip dia jadi tak terkeluar ya. Just goncang sampai dia sebati. Goncang. Okay, so it's okay. Jadi awak bukakannya. Buka. Dan spread. Oops, terlebih tapi boleh. Okay, so korang just dab it. Dab. Dan dab kat muka. Kat hidung ni celah tu ni. Celah. Lepas tu pipi. Yes. Sejuknya. Macam gini masa dia tahu. Sejuk sangat. Very refreshing. Okay, pergi kat dahi dia. Make sure spread tau. Spread sini-sini semua, okay? Okay. Dan after kalau lebih ni, letak kat leher. Spread je kat leher, spread. Lepas tunggu dia kering sampai macam 20 minit. Tunggu 20 minit sampai dia kering. Okay? Okay, so sekarang dah 20 minit dah kering. Nampak tu kering. Okay. So sekarang korang nak kena wash korang your face. Okay? Just wash it. Betul. Very refreshing. Okay. So korang just repeat this process sebelum korang tidur. Okay. Gunakanlah BJ Whitening